Hadirin hadirat rahimakumullah, moga-moga apa yang kita buat pada malam ini Allah Subhanahu wa taala terima. Semua kita niat hadir kerana Allah Subhanahu wa taala, hadir untuk mensyiarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadir untuk menzahirkan kecintaan, sedikit kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita tak berani kata kita ni hebat, besar dalam cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jauh cinta kita nak dibanding dengan cinta para sahabat. Jauh antara langit dan bumi, bahkan langit dan perigi, cinta kita dengan orang-orang yang sentiasa mendampingi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak ada seujung kuku cinta kita dibanding dengan cinta baginda Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak ada seujung kuku pun cinta kita nak dibanding dengan cinta Sayyidina Umar ibn Al-Khattab radhiyallahu an, yang hari ini berbaring aman tenteram di samping baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak ada seujung kuku pun nak dibandingkan cinta kita dengan Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu an, Sayyidina Ali bin Abi Talib, dan semua para sahabat, bahkan ramai lagi para muhibbin, para asyiqin yang mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada di kalangan tabi'in, ada di kalangan mereka para salafus saleh. Mereka itu kalau ingat Nabi sallallahu alaihi wasallam itu ada yang akan jatuh sakit. Bila teringatnya, terkenang saja kenangan-kenangan mereka dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada yang akan muntah darah, ada yang akan hilang akal. Allahumma salli alaihi. Ahlan wa sahlan pada al-fadil Ustaz Guru Muhammad Hatta Syamsul Arifin, hafizahullah wa ra'ahullah. Jadi apa yang kita buat malam ini hanya sekadar bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita bergembira menyatakan sedikit kegembiraan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan diutusnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apatah lagi di bulan Rejab yang mubarak, bulan yang amat menggembirakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini bulan menurut pendapat yang masyhur tepatnya 27 Rejab, Nabi sallallahu alaihi wasallam benar-benar dibahagiakan, gembira hatinya. Allah gembirakan hati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka bulan Rejab Nabi sangat gembira. Kalau kita tidak gembira, alangkah tidak patutnya. Kita berkumpul bersolawat, mengungkapkan kegembiraan kita sebagaimana kaum Ansar, mereka ungkapkan kegembiraan mereka dengan datangnya Rasulullah SAW. Mereka gembira dengan memukul kompang, mereka gembira dengan bernasyid, mereka gembira dengan berkumpul beramai-ramai, kecil, besar, tua, muda, lelaki, wanita, semua berkumpul beramai-ramai menyambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka mengatakan, kamilah orang-orang yang menyayangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nahnu banatun min bani Najjari, ya habbaza Muhammadun min jari. Kami anak-anak perempuan dari Banu Najjar, masih ada kerabat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alangkah bahagianya hati kami dapat Muhammad sebagai jiran tetangga. Nabi SAW keluar menemui anak-anak perempuan Bani Najjar ini yang sedang memukul kompang. Nabi SAW bertanya, atuhibibnani, sekalian cinta kepada aku? Kamu yang pukul kompang, bernasyid, memuji-muji aku ini, cintakah kalian kepada aku? Maka mengatakan, na'am ya Rasulullah. Maka Nabi SAW mengatakan, Allahu ya'lamu anni uhibbukun. Allahu ya'lamu anni uhibbukun. Allah tahu, Allah sentiasa tahu betapa aku ini juga cinta kepada kalian. Orang yang puji Nabi SAW, orang yang tunjuk kegembiraan kepada Nabi SAW, ekspresi itu dihargai Nabi Muhammad SAW. Nabi SAW tidak pernah menghampakan orang. Nabi SAW bukan jenis orang yang tak mengenang budi. Nabi SAW orang yang sangat berbaik, sangat membalas budi, yang disebut wafi,
Sayyiduna al-Wafi sallallahu alaihi wasallam. Wafa, betul-betul pandai membalas budi, betul-betul sangat pandai menghargai apapun, sekecil apapun jasa orang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, itu pasti dihargai. Dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, antara nama-nama mulia Nabi sallallahu alaihi wasallam itu ada yang disebut Sayyiduna Allahumma shalli ala Muhammad, yang maknanya itu memberikan hadiah, suka memberikan hadiah, seperti yang beliau beri kepada Sayyidina InsyaAllah nanti Habib akan ceritakan betapa Nabi SAW ini menghargai apa pun orang buat pada Nabi. Nabi SAW pernah nak minum air, tiba-tiba ada selai bulu nak masuk dalam gelas Nabi SAW. Nabi tak perasan. Nabi SAW nak minum, datang seorang sahabat, minta izin ya Rasulullah. Dia ambil gelas Nabi SAW, dia keluarkan bulu yang ada dalam gelas Nabi SAW. Nabi SAW kata apa? Masya Allah. Nabi berterima kasih kepada sahabat itu, walaupun jasanya teramat kecil, hanya keluarkan selai bulu dari gelas Nabi SAW. Apa Nabi doakan? Allahumma jammilhu, ya Allahumma jammilhu, sungguh-sungguh Allahumma jammilhu, ya Allah handsomekan dia, ya Allah handsomekan dia. Kata perawi hadis, aku jumpa sahabat itu di usianya 90 tahun, 90 tahun, wajahnya seperti anak muda, selai rambutnya tak ada satu pun yang memutih, selai janggut atau misalnya tak ada satu pun yang beruban, ya, kulitnya tegang, tidak kedut, walau di usia 90 tahun. Terima kasih dari Nabi SAW. Doa Allahumma jammil. Sayyidina Abbas mendoakan Nabi, memuji Nabi SAW. Nabi doakan la yahdudillahu fak, Allah tidak akan merosakkan mulutmu. Kata perawi-perawi hadis, di akhir usianya satu giginya pun tak ada yang tanggal. Ini Sayyidina Abbas radhiyallahu anhu. Di usia tua mana pun, satu giginya tak ada yang tanggal. Semua gigi asli, mulutnya kekal cantik sebab memuji-muji Rasulullah SAW. Ada yang dikasih selendang seperti Sayyidina Ka'ab bin Abi Zuhair. Ada yang dibagi macam-macam hadiah. Tak ada yang Nabi abaikan. Apa pun yang kita buat, walau itu hanya memuji Rasulullah SAW, ini besar nilainya di sisi Allah SWT. Kerana orang yang mengkeji Rasulullah SAW, betapa besar dosanya di sisi Allah, bahkan menjadi murtad, kafir, wal-iyazubillah. Saat orang sedang memuji kita, ahlan wa sahlan, mu'alim, tuan guru Amir hafizahullah, ahlan wa sahlan. Jadi kita syukur kepada Allah. Dalam ramai-ramai orang, Allah pilih kita jadi bala tentera Rasulullah SAW. Kita berjihad membela Rasulullah SAW ketika dunia kafir sedang memburuk-burukkan Nabi SAW. Mereka reka lagu untuk mengutuk Rasulullah SAW. Mereka cipta lagu untuk memaki Hamun. Mereka cipta lagu untuk menghina Rasulullah SAW, menghina Islam. Tapi kita malam ni, kita menyanyikan lagu-lagu yang menjunjung, mengangkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini perjuangan kita. Hadirin hadirat rahimakumullah. Jangan kata Nabi tak tahu, pasti Nabi tahu. Nabi SAW tahu, Nabi SAW akan hargai. Sebagaimana Nabi menghargai Al-Imam Abu Hanifah dengan qasidahnya yang dibuat. Bagaimana Allah menghargai Al-Imam beliau baginda menghargai Al-Imam Al-Busiri. Walaupun ini ratusan tahun selepas baginda wafat, Al-Imam Busiri dihargai qasidahnya oleh Nabi SAW. Sehinggalah qasidah ini diterima umat, sampailah hari ini dibaca, didendangkan dengan penuh keberkatan. Hadirin hadirat rahimakumullah. Moga Allah muliakan mulut kita, mulut yang selalu memuji Rasulullah SAW, supaya besok dikurniakan Allah syahadah, dapat melafazkan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah SAW. Allah muliakan lidah kita yang selalu memuji Rasulullah SAW. Moga Allah muliakan lidah kita yang selalu berselawat ke atas Nabi SAW. Kata ulama, asy-syai' idza takarrar ta'athar wa idza ta'athar tanawwar.
Sesuatu kalau diulang-ulang, selalu sesuatu kalau kita ulang-ulang akan mendatangkan kesan. Bila sudah mendatangkan kesan, dia mendatangkan anwar, mendatangkan cahaya. Moga apa yang kita sebut sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi salli ala Muhammad, walaupun kita tak tahu maknanya mungkin, tapi kita ulang insya-Allah. Sir nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini masuk dalam hati kita, mencahayakan hati kita. Insya-Allah di akhir kalam kita, di akhir ayat terakhir yang keluar dari mulut kita adalah sallallahu ala Muhammad ataupun wa Muhammadah, sebagaimana yang keluar dari mulut seorang sahabat Sayyidina Zaid bin Dathinnah radhiyallahu anhu. Ketika dia diseksa sebelum meninggal, dia diseksa habis-habisan untuk dimurtadkan, ditawarkan tempatnya untuk digantikan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia menolak dan dia lebih meminta diseksa daripada digantikan tempatnya oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka potong jari-jarinya satu persatu, mereka potong telinganya, mereka potong hidungnya, sampailah ketika sakaratul maut, dia mendongak ke langit. Apa yang keluar dari mulutnya? Ya Muhammad. Tuan-tuan bayang, jari dipotong satu persatu, diarahkan murtad. Kau boleh balik rumah senang lenang, gantikan Muhammad, bawa Muhammad, gantikan tempat. Sampai hidungnya dipotong, tuan-tuan. Sakaratul maut, ketika nazak, ketika sakit dan bersangatan, di pikirannya hanya memikirkan satu manusia saja, ya Muhammad. Maka putuslah nyawanya dalam keadaan hatinya mengenang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Moga Allah Subhanahu wa taala isi hati kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hati yang ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak akan diazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Street maulid, buat maulid di jalanan. Moga jalan-jalan yang kita pernah kumandangkan selawat ke atas Nabi SAW menjadi saksi di akhirat besok membela kita. Amin ya rabbal alamin. Setiap jalan yang ada orang berzikir di atasnya, jalan itu akan berbangga dengan jalan lain. Bumi yang orang berzikir atau berselawat di atasnya, bumi yang akan berbangga dengan bumi-bumi yang lain. Semoga bertambahlah saksi-saksi kita di akhirat, saksi-saksi yang akan membela kita. Ya Allah, ini orang pernah berselawat di atasku. Ya Allah, ini orang selalu berselawat di atasku. Moga Allah Subhanahu wa taala menerima kesaksian besok, kesaksian mereka besok. Amin ya rabbal alamin. Dan yang pastinya juga Nabi SAW akan menerima kesaksian ini menjadi saksi untuk kita juga bahawa kita telah membela Rasulullah SAW. Kita ini cinta kepada Rasulullah SAW. Antara dalil cinta adalah selalu menyebut yang dicintai. Moga kita terus berselawat ke atas Nabi SAW. Semoga Allah beri taufik untuk kita tidak malas dan jemu untuk berselawat ke atas Nabi SAW. Kita ajak orang, kita syiarkan, bukan kita seorang, kita ajak lagi orang supaya berselawat ke atas Nabi SAW. Maka akan bertambahlah orang-orang yang akan berselawat ke atas Nabi SAW. Bertambah gembiralah Nabi SAW. Nabi sangat gembira bila umatnya mau berselawat. Nabi sangat bahagia bila umatnya mau berselawat. Dan inilah antara ibadat yang tidak akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita lihat saat ini dikata Sayyidina Abdul Aziz Ad-Dabbagh radhiyallahu anhu, seorang wali besar, iblis sedang berguling-guling di atas tanah, mengambil pasir, menabur di atas kepalanya dalam keadaan stres, histeria, mengamuk, geram. Tak buat apa? Kenapa? Kerana kita sedang berselawat. Dan selawat ini pasti diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita sembahyang, kita baca Quran, kita berzikir, syaitan gelak je. Ini bila-bila masa aku boleh musnahkan. Ini dia riak sikit je, dia ujub sikit je, habis. Tapi selawat, mau riak kah? Mau ujub kah? Ya, mau sombong kah? Mau kerek kah? Lantaklah, Allah terima. Adimis salata ala nabi Muhammadi faqabuluha hatmun biduni taraddudi. Terus salawat atas Nabi SAW, sebab qabulnya salawat itu pasti diterima tanpa kau perlu ragu-ragu. A'maluha bainal qabuli wa raddiha illa salata ala nabi Muhammadi. Semua amalan kita antara dua, Allah terima, Allah tolak. Semua
illa salata ala Nabi Muhammadi, kecuali selawat atas Nabi Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Teruskan selawat. Kita bikin iblis stres. Geram dia. Pahala masuk. Satu selawat 10 hasanah dia beri Allah. Satu selawat itu juga Allah ampun 10 dosa. Selawat yang sama satu itu Allah angkat 10 derajat. Siapa selawat kepadaku 10 pagi 10 malam, adrakathu syafaati yaumal qiyamah. Sudah berapa selawat kita kumandangkan dalam nasyid-nasyid tadi? 10 selawat malam, 10 selawat pagi, adrakathu syafaati yaumal qiyamah. Itu orang pasti dikejar syafaat aku pada hari kiamat. Kan Nabi tidak gembira kalau umat ni mau berselawat. Lebih gembira lagi yang sudah selawat, ajak orang lain berselawat. Dengan disyiarkan, dengan di-tackle, diajak, dengan di-tackle, apa bahasa Melayu tackle tu? Usah. Lagi pelik tu. Dengan iringan alat muzik. Bila ada muzik, orang kafir pun kadang orang kafir dia tak faham apa kita baca ni. Tapi dia dengar muzik, dia tertarik nak datang. Bila dia datang kerana muzik sebenarnya. Bukan sebab salawat tu, kerana muzik itu dia datang. Dia anggap itu kesenian. Lama-lama dia pun mula-mula sikit-sikit dia goyang-goyang, lepas tu dia ikut sallallahu alaihi Muhammad. Saat dia baca selawat, moga-moga pintu rahmat Allah terbuka, maka hidayah datang menyapa. Dan ini sudah terbukti banyak kali di negara-negara barat. Dah banyak dah orang masuk Islam hanya kerana selawat, majlis selawat atau street maulid ini. InsyaAllah niatkan dakwah, semoga Allah Subhanahu Wa Taala ketika kita berselawat Allah turunkan rahmat. Ketika kita berselawat Allah turunkan rahmat. Antara rahmat Allah hidayah, insyaAllah. Moga Allah tambah hidayah pada diri kita, keluarga kita, zuriat kita dan seluruh umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga majlis zikir ini akan menghapuskan 70 majlis lalai selain majlis ini. Amin ya rabbal alamin. Moga majlis zikir ini menjadi sebab terangkatnya azab, terangkatnya wabak, terangkatnya penyakit, dikabulkan semua hajat. Semua yang hadir ini dengan perkumpulan yang ramai ini, kalau sudah 40 orang saja kata Nabi SAW, majtama'a fi majlisin 40 rajulan illa wa fihim maliyun lillah mujabud da'wah. Kalau taklah berkumpul di dalam satu majlis 40 orang, melainkan di dalam mereka ada satu orang wali Allah, orang yang Allah sayang dia itu, doanya mustajab. Dengan keberkatan dia kita mohon kepada Allah, semoga Allah kabul semua hajat kita. Semoga Allah berkati geng street maulid. Semoga Allah berkati geng lebah jantan. Semoga terus Allah beri taufik kepada kita umat Islam untuk terus berselawat. Jadikan selawat kewajipan harian kita. Jadikanlah selawat ini kewajipan harian kita. Hari-hari jangan lupa berselawat ke atas Nabi SAW dan perbanyakkan ia. Aksiru minas salati wassalam alaihi fa innaha takshiful kurab. Nabi SAW mengatakan perbanyakkan selawat dan salam kepadaku sebab dia mampu menghilangkan segala kesusahan. Wa takshiful humum wal ghumum, mampu menghilangkan segala keresahan, segala kebimbangan. Apa yang paling kita bimbangkan hari ini, insya-Allah hilang berkat selawat. Ini janji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga Allah terima. Amin ya rabbal alamin. Allahumma hadza du'a wa minka al-ijabah wa hadza al-jahdu wa 'alaika tuklan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Qasidah yang tuan-tuan baca terakhir tadi, ya man yara ma fi dhamiri wa yasma'u. Itu kata ulama, siapa punya hajat baca qasidah itu pasti segera kabul hajatnya. Ya man yara ma fi dhamiri wa yasma'u, ya man yara ma fi dhamiri wa yasma'u, antal mu'addu likulli yutawaqqa'u, antal mu'addu likulli ma yutawaqqa'u. Terus baca itu qasidah. Ada ulama menjanjikan kau punya hajat apa, insya-Allah kabul. Renungkan maknanya.
Ya man yara ma fi dhamiri wa yasma'u, antal mu'addu li kulli ma tatawaqqa'u, dan seterusnya, insya-Allah. Pasang hajat yang baik-baik, hajat dunia, hajat akhirat, qabul insya-Allah. Sekian, terima kasih. Wabillahi taufiq wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.